Baik lah. Baik pun juga. Mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Aku pun kat sini ya. Kita lah tanya lagi. Awak kat mana? Awak kat mana? Kita lah. Awak kat mana? Hafiz. Yo. Awak dah solat, awak dah solat. Hafiz dah solat, Pak. Hafiz dah solat. Alhamdulillah. Dah. Carry on. Okey, Pak. Awak kat mana? Awak kat mana? Sedap pula lagu. Yes. Kita lah tanya lagi. Awak kat mana? Awak kat mana? Kita lah. Awak kat mana? Awak. Yang awak dah kenapa ni? Abang. Kita lah tanya lagi. Awak kat mana? Awak kat mana? Kita lah. Awak kat mana? Awak. Kita lah tanya lagi. Astaghfirullahaladzim. Awak dah kenapa ni yang? Eh? Astaghfirullahaladzim. Ada lagi.